Oke, waduh. Ya bisa itu satu. Lalu itu. Jadi Ustaz tu. Ani Ustaz ni. Ustaz ni. Mula-mula. Ah Ustaz ni Ustaz ni. Loh, Omar, biasa ni. Oh, biasa ke, biasa ke. Bantu. Okey, satu, dua, tiga. Kali lagi, satu, dua, tiga. Okey, Frista. Frista, dua, ke. One, two, three. One, two, three. Tunjuk lo. Miredonya tu. Siapa ni? Kamu buku tak? Thank you di. Masuk.